யோசனையா மதவெட்டி ஜூலாய் மின்னியை முழுவசிசி பரு பரி நீர ஜாகையு பசமுவா நீங்கி கலாரங்கா ஜூலாகி படே ஜூலாய் மின் Marilah kita hafal setiap pemulanya, barulah kita dapat memahami, memahami. Pemuda kelima tambah sisi, sisi. Pemuda luas panjang darah lebar, lebar. Pemuda isi padu, darah dan semuanya panjang darah lebar darah tinggi. Marilah kita hafal marilah kita bahas semua CV dan CV satu hingga ke 12. Tuhan yang beratus, semuanya pasti nak kita ingat, ingat. Bila kita dah ingat, tak barulah tenang dan senang selalu. Kita dah tahu semuanya, matematik pun akan jadi senang. Keputusan itu adalah matematik yang baik. Kita pun akan gembira. Okey, tanya.